kenapa channel saya view kurang? Nak dapat 100 view pun susah. Mana channel yang masih kecil, contohnya mungkin bawah 50 subscriber atau masih 100 subscriber, channel kecil kan, maksudnya bawah 1000. Views ni bukan benda mudah sebenarnya nak dapat. Sebab tu saya targetkan untuk satu channel baru. Contoh kalau korang ada 100 subscriber, 10% je korang boleh target. Tu minimum. Maksudnya kalau korang ada 100 orang subscriber, bermaksud satu video minimum senang-senang korang boleh dapat mungkin 10 view. Izuan Bakar sekarang 10k subscriber. Patutnya kalau saya target 10% je, maksudnya video saya senang-senang dapat 1000 view. Saya upload terus dapat 1000. Tapi gagal. Gagal. Saya nak dapat 200 view pun susah. Gagal sebab apa? Sebab konten. Konten saya susah sikit. Jadi sebab tu saya adakan target tu supaya korang boleh kenal pasti konten korang tu sedang grow ke, tak grow ke, ataupun ada kesilapan sesuatu. Channel saya sendiri benda simple je. 10k subscriber kan, sepatutnya kalau 10% satu video mudah untuk saya dapat 1000 view, 1000 view, 1000 view, 1000 view. Tapi still tak dapat. Jadi saya buat konten ni khas untuk orang-orang yang nak tengok je lah sekarang ni. Mana yang nak tengok video saya ni, video-video saya. Saya target satu video, saya nak minimum 100 view dah cukup. Tanpa saya share mana-mana. Sekarang saya cuba nak tengok kalau saya upload video boleh tak capai 100 view. Maksudnya saya nak dapatkan 100 orang subscriber saya yang setia. Jadi soalan Abel, kenapa dia view makin kurang? Nak dapat 100 view pun susah. Abel channel masih kecil, 35 subscriber. Sepatutnya mudah-mudah dia dapat satu video 3-4 view. 3-4 view. 4 view, 6 view, 5 view. Dapat juga view. Betul lah tu, 10%. Tapi kadang-kadang naik. Ni mungkin sebab betul lah dia baca keyword, ataupun mungkin dapat banyak rekomendasi, ataupun video dia banyak kali keluar. Sebab dia buat konten-konten yang tengah hot. Sebab tu penting korang kena targetkan lah. Takkanlah korang channel kecil tapi korang nak terus dapat satu video 100, satu video 1000. Boleh, tapi kena buat konten yang best lah, boleh viral kalau nak macam tu. Jadi pada saya okey ni. Apa yang patut Abang buat selepas ni adalah konsisten upload video, perbaiki video, buat improvement dari segi bercakap. Mungkin thumbnail apa semua tu, belajar lagi SEO, macam mana nak rankingkan video itu. Sebab tu saya suruh targetkan 30, tapi Abang dah lebih lah. Bagus lah targetkan 30 supaya korang boleh belajar apa yang korang dah buat sebelum ni. Korang akan tengok dah buat banyak video tapi kenapa tak banyak view. Dari situ baru datang mulanya pertanyaan-pertanyaan korang tu. Dari situ korang akan belajar. Sebab tu 30. Nak buat lebih lagi bagus lah. Sebab saya letak 30 sebab saya itulah, ikut je lah 30 video. Nak banyak view, buat konten yang bagus-bagus. Try tengok apa yang tengah hot sekarang, apa yang orang suka cari. Jangan buat video short sendiri lah. Itu paling penting. Saya tunjuk contoh lagi. Beberapa channel yang sangat bagus pada saya. Eddie Fazli ni kawan kita, YouTubeXPLOIT. Dah lama juga dia join group dia. Sekarang ni dia sibuk kan. Saya yakin memang ramai yang dah belajar YouTube. Bila channel dia dah start grow, dia akan sibuk dengan channel dia. Tengok Eddie Fazli, subscriber 6.8k. Sepatutnya kalau saya lah, kita bagi 7k lah, 7k subscriber. Kalau 7k, 10% sepatutnya satu video mudah-mudah dia dapat 700 view. Dia dapat tak? Achieve tak? Lebih. 1k view, 1.6k view, 1.7k view. Ni stream lain cerita lah. Stream tak payah tengok. 1.7k, 2k. Nampak tak? Dapat tak target? Dapat target. Lepas. Lebih lagi. Jadi kita tahu kalau kita upload video, banyak ni dapat. Jadi tak ada masalah. Memang channel sedang grow dan memang cepat berkembang channel dia, saya yakin. Hasli Kelantan. Berapa subscriber? 14k subscriber. Upload video 5k view, 13k view, 35k view, 24k view, 20k view. Lebih tak? Sepatutnya satu video sedang dapat 1400 macam tu. Tapi lebih 5k, 13k, 35k, 24k. Masuk channel berkembang gila-gila. Jadi macam mana dia buat? Konten. Jadi macam mana korang buat? Nak tanya juga. Saya, bukan saya je, anak saya, orang rumah saya pun dah ada channel YouTube. Video nak dapat satu hari satu view pun susah. Sebab channel kecil. Saya pun dulu sama. View pun ada tak ada. Habis tu kira okey. Cumanya saya minta nanti kalau ni subscriber semua try buat improvement lah. Sebab tu kita ada react review tu semua. Sebab saya nak tengok. Kalau sekarang saya tengok Abang macam ni, kita nak tengok Abang tahun depan. Kalau saya tengok Azan Emek macam ni, kita nak tengok Azan Emek ni tahun depan macam mana. Yang jadi persoalan, kalau awak dah dapat 10k subscriber tapi view awak nak dapat 100 view pun susah. Itu patut awak tanya. Saya ada jawapan saya sendirilah. Sebab channel saya yang banyak view pun bukannya orang belajar YouTube, tapi ayat rukiah. Subscriber saya pun ramai yang nak dengar ayat rukiah. Audience subscriber yang saya ada ni bukan targeted audience saya yang nak belajar YouTube. Yang nak belajar YouTube je sekarang mungkin 12 orang. Lepas tu mungkin 100 orang yang tengok video itu. Saya pun sama juga, channel kecil lagi.